Pengarah teknikal Johor Darul Takzim JDT alias Star Edward memaklumkan bahawa pasukan gergasi dari selatan tanah air itu bakal membawa masuk 4 pemain baru pada jendela kedua perpindahan. Perkara itu dimaklumkan dalam satu hantaran di laman rasmi media sosial Johor Darul Takzim. Menurut alias Star, khidmat 4 muka baru ini bakal dipertaruhkan bagi menambah kekuatan pasukan Johor Darul Takzim. Johor Darul Takzim akan mendatangani 4 pemain baru untuk menambah kekuatan skuad pada jendela perpindahan pertengahan musim. Pengarah teknikal JDT ini menyatakan bahawa 2 pemain baru ini merupakan pemain tempatan, manakala 2 lagi pemain bakal mengisi kuota import. Bagaimanapun, masih tiada kenyataan rasmi daripada pihak JDT tentang individu yang dimaksudkan. 2 pemain luar negara dan 2 pemain tempatan akan menyertai skuad dalam masa terdekat. Ketika ini, pasukan Harimau Selatan sedang mengungguli carta Liga Super 2022 dengan 16 mata berjaya diraih setakat 6 perlawanan. JDT juga bakal menentang Urawa Red Diamond pada peringkat kalah mati saingan Liga Juara-Juara Asia ACL Club.